brave. How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان محمد نجيب بن عكسة Aku nikahkan dikau dan aku kahwinkan dikau dengan Nur Adila binti Muhammad Yusuf yang berwakil wali bapanya kepada aku dengan mas kahwinnya RM222.22 tunai. Aku terima nikah Nur Adila binti Muhammad Yusuf dengan mas kahwinnya RM222.22 tunai.